Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Bersama saya Anas Farihin dalam Berita Semasa. Seorang pegawai kanan polis direman 3 hari bermula hari ini bagi membantu siasatan kes kemalangan maut babitkan pelajar lelaki berusia 17 tahun di SMK Jati di Meru semalam. Perintah reman dikeluarkan Magistrate Farah Nabihah Muhammad Dan. Ketua Polis Daerah Ipoh, SCP Yahya Hassan berkata, lelaki berusia 44 tahun itu direman sehingga Isnin ini di lokap Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Ipoh. Siasatan dijalankan bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Sementara itu, Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruddin Hussein beri jaminan siasatan berhubung kes tersebut dijalankan secara telus dan adil. Jawatankuasa khas bagi mengkaji dan mengawal selia rang undang-undang RUU yang akan dibawa ke Parlimen perlu diwujudkan. Ini bagi memastikan RUU berkenaan tidak bercanggah dengan Perlembagaan Persekutuan. Yang di-Pertua Dewan Negara Tan Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, perkara itulah telah dibincangkan bersama Yang di-Pertua Dewan Rakyat. Beliau juga telah maklumkannya kepada Perdana Menteri. Jelas Tan Sri Wan Junaidi lagi, beliau sendiri akan menerajui kajian teknikal mengenai keperluan wujudkan jawatan kuasa berkenaan. 466 kes penderaan dan pengabaian kanak-kanak direkodkan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM di Kedah dari Januari hingga Oktober lalu. Kes kanak-kanak yang terlibat dengan jenayah juga turut meningkat sebanyak 156 kes. Justeru Raja Puan Muda Kedah, Cik Puan Muda Zahidah Muhammad Arif bertitah, pendekatan menyeluruh perlu untuk selesaikan isu berkenaan. Ia termasuk peningkatan infrastruktur, akses kepada pendidikan serta kesihatan dan usaha tangani ketidaksetaraan ekonomi. Titah baginda, ibu bapa perlu berusaha memperbaiki, membina dan memastikan wujudnya dunia yang layak didiami anak-anak. Langkah itu membolehkan negara membangunkan generasi muda yang bermoral, pintar, kompeten dan bersopan santun. Permulaan cuti penggal persekolahan dimeriahkan dengan program katan beramai-ramai. Di Dun Duyung, Melaka, lebih 160 kanak-kanak menyertai program katan perdana peringkat Japurun yang dilaksana secara percuma. Bagi ibu bapa, inisiatif itu memudahkan mereka. Bagi saya, program ini sangat membantu masyarakat sekeliling. Terima kasih kepada YB Dun Duyung dan semua semua yang menjadikan program ini. Mak yang lebih nervous daripada anak. Tapi alhamdulillah, semua syukurlah. Semua berjalan dengan lancar. Senang, mula-mula senang. Lepas tu macam nervous sebab seorang je kan, anak lelaki kan. Sedih sebab tu sekejap je lah. Itu tenangkan dia melaung-laung tu biasa, mudah first time kan. Tapi okeylah, alhamdulillah lah. Senang sebab dia jumpa kawan-kawan dia kat dalam tu. Kita yakinkan dia kawan-kawan dia semua tak nangis. Dia pun okeylah. Masuk dalam tadi takut tak? Dapat beg ni. Dapat beg ni. Dapat beg hoodies. Senang nak kena kawan-kawan. Senang? Senang. Tak. Takut? Tak. Pada program itu, peserta diraih dengan perarakan, diiringi kompang, tarian singa dan paluan gendang masyarakat India. Di bayan lepas, Pulau Pinang, 100 kanak-kanak sertai Majlis Berkatan Anjuran Division Kedua Infanteri Malaysia ATM di SK Bayan Lepas. Kebanyakannya merupakan anak-anak tentera dan orang awam di kawasan sekitar. Program diadakan dengan kerjasama Badan Dakwah Kebajikan Masjid Al-Hidayah Bayan Lepas. Berita Semasa berakhir di sini dari Sungai ke Segara Palestin Pasti Merdeka. Malaysia Madani, tekad perpaduan, penuhi harapan.